artis pujaan mati, selebriti mati. Nampak? Ha. Walau bagaimanapun Allah Rahim tidak berserangan ketika menghembuskan nafas, kerana ada rakan-rakan seperjuangannya di sebelah beliau. Ya. Ha. Salah seorangnya ambuk-ambuk-ambuk. Bang, duduk sebelah. Nampak? Nah, ingat ke ulama duduk sebelah? Artis nak mati, rupanya rakan-rakan artis dah boleh buat dia rakan artis. Pasal apa arti kita maju? Pasal kita puja? Aja kita sorok belaka. Bodoh, baliklah bodoh. Nah. Dah dah 2 hari belakang, tak mau belakang, tak mau joget. Sebab sekarang ini maksiat membiak, sebab kita dah kata. Sedangkan kita boleh mengata. Fa illam yastati' fa bilisani, kita tak ada kuasa memerintah dengan mulut. Kata dengan mulut. Nah. Dasar belakang lah, haram tak boleh belakang, balik lah, asal belakang lah Terengganu, balik, haram. Dia kata gitu ramai-ramai. Ni orang mari belakang bila orang puan pegang tangan orang lelaki apa semua, duduk peluk dia batal, kita kita tengok ramai-ramai. Seorang tak kata, dia kata, eh hey, balik lah, asal belakang lah sini, haram tak boleh balik. Tak boleh pegang tangan, haram, haram, balik, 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 balik. Nah, tak pun bagi Terengganu. Ingat itu selebriti, berapa orang, 80 orang orang bagi Terengganu. Orang hari ngebah orang-orang, tutup jalan-jalan. Lepas tu naik beca kayu pula. Seorang artis satu beca. Naik daripada Syah Bandar, Sapa Batau tu buruk. Lalu Kuala Tanjung, Kuala Ladang. Lalu Kuala Batu buruk. Kapur tu pergi tepi jalan kan, lambar artis. Oh, lambar artis. Patut belakang keluar semelang. Miung, miung, tau semelang. Kena berlepuk-berlepuk atas pala je. Jangan lari mari Terengganu kata. Nampak? Ha, pasal kita yang puja dia. Nak? Ha. Apa mungkin kasih hati-hati gitu. Arti Islam pun orang tak suruh kasih. Arti yang tidak beriman kepada Allah. Arti yang degil, tamu tunduk kepada ajaran Islam. Ha, ada deh. Jadi gosok. Sebab apa? Sebab oh, kita punya cara berfikir. Kita ingat kita kehebatan itu ialah pada kemasyhuran. Batu ramai kita ni gila, gila viral. Gila sehu. Ha, buat macam-macam nak suruh sehu. Nah. Dulu tahun 90-an, arti-arti ya keluar kot tali besing. Ha? Leni habis awet joget dalam TikTok. Ha? Dia sendiri ambil, dia sendiri poh. Dia sendiri tengok, dia sendiri like. Kawan-kawan, mu poh aku like, mu poh aku pula like. Aku poh, mu like. Mu share aku like, aku like mu share. Tak ada pedoh benda pun. Kenapa? Kerana hubusyah kasih kepada kemasyhuran. Rasa seru hebat. Nah, kalau dia post TikTok, dia post apa-apa, dapat 10 like, print screen. 15 like, buat si kunyi. Nah, kerana apa? Kerana tahap pemikiran. Tahap berfikir. Nah, Facebook kalau dia tulis apa-apa status, dia post gambar dia senyum gitu sikit, selfie, dapat 25 like. Yes, 25. Kita ambil dalam diri kita mukmin, saya ambil gambar beruk, 12,000 like dapat.